What's up gang? Episode 2. Episode 2 kan? Ha, untuk FL5 ni dekat YouTube. Bagi kita hisap lunatic dulu. Cherry Cola. Lega. So Adrian sekarang nak pergi ambil blow off di kedai member aku, iaitu Racing Z. Lepas tu Adrian nak pergi tukar intake dan juga downpipe. Adrian cakap dekat bini, Adrian tak akan modify lagi. Kalau Adrian modify lagi, Adrian janji lagi. Sebab Honda ni H kalau tak modified, bukan H lah guys. Dalam grup, mereka add Adrian dalam grup Honda ni, tak boleh tahan tau. Aelio meleleh. Semua orang duk keep open. Tukar ni tukar tu, aduh. So anyway, by the way, all the way guys, hari ni punya topik lah adalah modifikasi. Jom. Okay. Kereta aku ni sekarang dia macam hybrid tau. Dia apa perang-perang semua pun tak ada. Ha, dia nak Orch semua pun tak ada. Ha, standard. Lagi-lagi Type R mana boleh kan. Adrian nak modify, tapi Adrian tak nak bising sangat. So kalau korang nak ikut cara Adrian, boleh lah. Adrian boleh ajak. Tapi Adrian bukan pandai pun Honda. Cuma yang Adrian ada survey, dia ada banyak jenis exhaust tau, untuk FK8 dan juga FL5. Macam banyak orang sekarang ni dia pakai Tome. Sekarang punya trend ni, kalau dah sampai stock dekat Malaysia, Tome lah. Kalau nak order spoon tu, spoon lama sikit. Kalau nak pakai balik spoon yang FK8 ke FL5, tapak, dia punya tapak belakang tu kena modify. Tapi Adrian suka spoon dia tak kuat sangat. Kalau lagi-lagi korang pasang downpipe kan, lepas tu korang pasang spoon, dia memang cun-cun lah. Kalau tak nak perang lah. So anyway, by the way, anyhow, all the way, hari ni lah Adrian mungkin pasang blow off dengan downpipe dulu. Dan nak sampai Racing Z dah dekat PJ ni, Adrian nak pergi ambil Adrian punya blow off dulu. Oh ni lah, dah sampai. Oh ni, nak pergi kacau dia dengan boss lah. Ni budak ni. Ni Nanako Akayami. Budak ni, Tubuh Smart. Haha. Ni eh, you nak cari Tubuh Smart? Kereta apa semua ada? Dari A sampai Z, kau baca aje. Ni kalau Taycan ni, you nak pasang Tubuh Smart pun boleh cari dia. Taycan, tengok. Ni semua main datang pasang Tubuh Smart tau. Ni pasang Tubuh Smart. Ni semua main pasang Tubuh Smart. Satu Malaysia, kau nak cari Tubuh Smart main sini aje. Hari ni order, semalam dah dapat dah. Haa. Ini yang untuk FL5 tau, Turbo Smart ni. Untuk FL5 ini betul ke tak eh? Honda Civic 1.5 liter. Wey, you dah order salah. You tengok sini. Jangan tengok sini. Kotak saja lah. 1.5 wey. Iyang lah. Ayuh. Sama kan? Siangnya lah. Siangnya. Dekat sini kan, dia bukan saja kedai tayar ni. Dia servis kedai tayar, semua dia buat ni. Exhaust ni, korang nak beli exhaust, nak order intake, Adrian punya, actually Adrian punya banyak barang lah. Dekat Adrian punya Mercedes, Adrian punya Tesla, Adrian punya Sirocco. Kalau Adrian ada sampai dekat KL, Adrian datang sini Racing Z. Lepak-lepak, dah macam rumah dah. Pergi tandas kencing tu. Lepas tu dia punya boss kan, Max kan, dia gelak dekat Adrian punya Tesla. Tapi dia beli Tesla. Tesla. Dah dapat. Jom. Okay geng, sekarang dah tiba dekat Sunway. Sunway ni kalau dekat KL ni, siapalah yang tak tahu tempat modifikasi kereta. By the way, anyway, anyhow, sekarang kita pi BBT tuning. Takpelah, dah nak sampai. Mari Adrian tunjuk lah. Adrian tunjuk. Okay, ni lah Sunway, semua buat kereta kita. Oh tu dekat sini je. Aku dah lepas dah. Aduh, dekat sini. Kena pi satu round. Pokok ingat boleh pi Samurai. Samurai Racing. Kita pi tengok. Sebab dia jual banyak barang spoon. Ni kereta member aku. Reverse ah? Park here. Reverse. Park here first. Hello. Pakin. Pakin. Hamin ah. Pakin. Siapa? Sorry sorry. Okay. Okay. Okay.
geng. Dekat sini kita ada Kentaro Anaconda, namanya. Lagi satu itu Konoha Kaninasai Hassan dengan Kentaro Anaconda. Ni actually kawan I yang tolong jual kereta Sirocco I. I punya Sirocco masih ada dekat dia punya tempat lagi. So sekarang ni kita nak buat downpipe. Ni dia downpipe daripada Batek. Okay guys, BBT tuning dekat Sunway. So sekarang ni Adrian nak tukar downpipe. Intake masih tak ada stock. Ish. Lepas tu blow off. Turbo smart blow off. Ni bunyi ori standard. Standard. Dia ada syeng-syeng sedikit kalau masa buka bonet, dia boleh dengar dia punya itu intake punya suara sedikit. Kalau bonet tutup, dia langsung tak dengar itu syeng-syeng. Tapi exhaust tu dia tak ada bunyi langsung. Macam tengah tidur. Nah, macam kereta EV hybrid. Later. Wait. Oh, fine tune. Yeah, we let him read out the valve first. Okay. And then while he works on the valve. Okay. Then we will do the installation for the other parts, like your thermosmart and also the downpipe. Then check again lah, is it? Yeah. Ni masuk komputer terus. Downpipe belum pasang lagi. Ni jangan lupa nak beli Sirocco, cari encik Konoha ni tau. Dia tap dekat sini lah. Song ECU na ben, nasulai. Doi. Mimpai, mimpai. Tidak perlu tunggu lah, itu semua lah. So, tidak perlu tunggu. Geng, sekarang kita nak heading ke jalan kaki. Oh, nah, tiba dah Samurai Racing. Kita pergi tengok dia punya stok. Ada apa yang kita boleh lepak-lepak untuk kereta FL5 Samurai Racing. Fuh lama. Dubu. Spoon. Fuh lama. Sama dia mini 13. Wish. Wish. Fuh lama. Macam mana guys? FKFL model. Tuh, jauh jauh pan sih jauh, mayu. Gang gang tahu. Dia ikhij cam front bike ikhij deh mah. Sah, jentah. Jentah deh mah. Sebab I tak pernah setiap kali mai tak ada stock banyak barang. So I nak support boss. Sekarang ni I rasa boleh ke? My punch card. Ha. Wah, pun sih M jago deh. Ah, tu macam I boleh. 10点早一点 lah. Aku dah aim lama tau. Tapi dia sengaja ada dekat sini. Aku ingat kan tak ada stok. Tapi dia betul-betul ada stok. Only one lah. Macam mana lah? Ni FL5 lagi. Yang ni untuk FK8. Okay, mai aku ajak korang. FK8 punya spoon, dia tak ada tabung ni. Ini drone. Dia tak begitu bising. Kalau korang ada pasang itu apa dia, kita panggil downpipe, dia perfect lah. Perfect. Okay. Aku ingatkan dalam vlog ni kita pasang exhaust pada hari lain sebab exhaust tak ada stock. Hey, Samurai Racing. Yang. Mail. Beli. Kapan? Kasih on. On. Tapau. Ni ah, semua dia make it ah. Ya betul. Okey. Confirm original. Fuh. Dapat. Tengok. Okay. Eh, kotak dia besar oh. Ini ya kotak dia? Fuyo. Ni nampak tak? Pun stiker RM150. Type 1 RM120. Yang ni RM78. Yang spoon tu satu pieces RM95. Branded ni. Dah tapau. Introduce dia nama apa? Man. Man apa? Man Ikikli. Ni kalau main spung-spung, semua kena ni. Okay geng, kita sekali lagi lah. Adrian nak bagi korang tengok lah dekat Samurai Racing ni. Terus ini kedai ni semua ori tau. Original. Mugen original. Endless ada juga. Spoon. Okay, spoon. Dia focusing on spoon pun ada. Spoon lebih kurang banyak sikit lah. Tapi brand lain ada juga. Macam Group M punya intake ada kat sini. Dia punya engine cap lah, oil cap semua lah, stiker Mugen lah, oil cooler lah. Dekat dalam ni ada SPG EK ter carbon. Dekat sini actually ada lagi dia punya stock, mereka simpan dekat atas lah. Tapi ni Group M.
Group M ni dia famous dekat intake, tetapi FL5 punya tak ada lagi. Ish, rim kalau korang nak dapat SW388 18 inci ada dekat sini dengan 19 inci. Okay, spoon lah, spoon. Dia punya harga ni actually dia fix, mungkin kalau boleh less sedikit depending on macam mana, tetapi original. Original. Ha, FK8, FL5, yang ini untuk EG 15, macam-macam lah. Main-main lah. Gang, kita dah dapat verified spoon. Boleh pas stiker. Stiker dia mahal tu. Stiker saja berapa ratus ringgit tu. Eh, ada kan spoon ni ada. Setiap ni ada. Ui, palok. Sui. Pulau mak. Macam mana pun, A86 tetap di hati saya. Ha, anytime nampak A86, Ichibang. Tapi hari ini kita nak pi pasang spoon dekat BBT Tuning. Thanks kepada Samurai Racing. Harga okey. Harga average. Hello. Lucky yo bro, lucky. Nah, this one is the what? Okay. Instruction. Alright. Very lucky yo. I thought don't have any, you know. I thought need to wait don't know how many months this. You need to buy the whole. Ni emas ni, emas. Okay gang, sekarang Adrian betul-betul nak cerita bagi korang lah. Spoon punya exhaust, dia cuma ada muffler, pipe belakang. Lepas tu yang ini pipe depan, ini front pipe. Dia tak ada downpipe. Downpipe memang tak ada. Downpipe untuk spoon ataupun brand lain aku rasa memang tak ada. So yang ini kita kena pakai batek. Ini sangat cantik tau untuk batek ni. Aku suka cara mereka punya design. Dia punya downpipe ni, dia nampak premium sikit tau. Korang tengok macam ni. Usually kalau biasa kan, downpipe dia nampak besi yang macam ni je. Yang ini dia balut terus. Okay, so ini adalah original exhaust. Dia ada satu valve dekat dalam. Valve tu kita dah tak pakai lah. Valve tu usually kita tekan sport mode, dia baru buka je. So sekarang dia directly tak ada valve terus. Original piping memang panjang gila. Macam mana nak bawa balik Sungai Petani, saya pun tak tahu. Begitu panjang weh. Basically, Adrian datang sini hari ni. First, cuma nak tukar turbo smart. Lepas tu, nak tukar downpipe. Lepas tu, intake tak ada. Lepas tu, Adrian ingatkan exhaust pun ni lain kali. Sebab tak ada stock. Memang susah nak dapat. Tetapi, Samurai Racing actually dekat sana aje. Adrian jalan pergi lepak-lepak. Dia tinggal satu. So pasang terus. BBT ini actually dia untuk tuning kereta. Dia tuning. Dia tuning kereta korang. So kita tukar exhaust dekat sini. Kita tukar intake kalau ada lah. Ataupun tukar barang-barang yang lain. Macam blow off. Korang siap boleh tune dekat sini. Korang nak tune Honda, tune BBT ke. Korang nak tune Pops and Banks. Ataupun cracker saja. Macam ni semua boleh. So lepas tu kita siap. Boleh buka dia punya speed card terus. Speed card kalau sebab FL5 dia punya speed card kalau tak salah saya 180 lebih sikit. So sekarang ni kita tune terus. Boleh lepas lah, kita buka dia punya speed card terus. Tak bising. This one, this one tak bising. Still got downpipe mah. And then this one ngam-ngam ho loh. So this is the one thing that a lot of people, banyak orang dia tak explain dekat video lah. Ini adalah dia punya front pipe first. Ini adalah untuk FK8. Dia tak sama lah. FK8 dekat sini panjang sikit. Ini adalah sudu spoon. Okay, ini adalah original. Korang tengok sendiri. Original lah. Spoon dengan FK8. Ini FK8. Ini batek. Yang ni spoon. So aku rasa dia punya diameter untuk batek ni macam lebih lebar sedikit tau. Inner diameter saya tak tahulah, malas nak ukur. Tetapi yang ini pun quality juga. Yang ini spoon, yang ini original. Tapi yang ini FK8, FL5, FL5. Dekat sini korang boleh beza. Kalau korang tahu beza, korang tengok dekat sini. Dia rasanya sini kena potong kalau nak pakai FK8 kepada FL5. Kena main sini kan, sambung sini sikit je. Batek ni kalau boleh pasang dekat FL5, aku prefer ambil yang ni lah. Dia punya welding kalau harness lah, dia macam lebih tebal tau daripada spoon. Stainless steel. Stainless steel. This one ni? Stainless steel. Yang standard ni, sini dia nipis tau. Yang ini dia lebar. Ini 3 inch kot. Yang ini lebih kurang 3.2 or 3. Around that 3 also. Ini kalau tebal, inner diameter samalah.
Kita check, kita check. Spoon, spoon. Spoon ah? Spoon ah? 3 ah? 2.5 inch. This one ni? Original standard. Oh, awal lah ni. Ha, ha. More smaller I think. 2. Ha. Yang ni 2 inci. Half inch ah. 2.5 inci. Inner diameter. 2.5 inch. Ah, look at this ah. This one. Batek. See. Sekali lagi. Yang ni. Lepas tu dia ni. Spoon. Ha, yang ni. Ha, original. So kalau nak review exhaust kan, kena review macam ni. Kita bagi tahu details di antara FKA, brand Batek, Spoon dan juga original. Banyak orang tak bagi tahu. Kita target after Spoon punya exhaust masuk, kita boleh dapat 400 horse. Wih. Tak boleh ah. Around 340. On the road lah, on the road 340 maybe. Okay gang. Sekarang I nak explain bagi you tahu yang original pula dia punya muffler. Yang ni adalah original muffler. Ha, muffler yang ni dia direct, tabung dia kecil tetapi dia ada valve dekat sini. Dia kalau convert mode dia akan tutup. So kalau korang buka sport mode ataupun plus R, dia akan buka ketika dia punya itu RPM lebih lah. Okay. Yang ini tabung ni tak ada bunyi. Okay. Ni hybrid. Ha, dia tak ada bunyi. Tapi dari sudut sini nampak cantik juga. Macam ni nampak cantik juga. So yang kalau tak salah saya untuk HKS kan, Adrian tak suka sebab dia dual tip, dia tak cantik. Dia punya tabung pun lebih kurang macam ini. Yang Adrian betul-betul suka tu Spoon. Yang ni. Dual tip ni. Memang-memang cantik. Ni original FL5 punya exhaust valve. Honda. Honda. Ni Mercedes. A35. Ni Mercedes. Ini Mercedes. Sama. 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 Ni dia Spoon. Ni front pipe. Okay, down pipe dah pasang. Front pipe. Lepas tu sambung mai sini, dia punya pipe untuk Spoon ni dia tabung sini. Satu lagi tabung, lepas tu satu lagi. Weh, banyak ah. Sini muffler, sini satu straight pipe, sini tengah. Lepas tu front pipe. Lepas tu down pipe.